Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasabah al-khair. Ahlan wa sahlan ila qanati Muallimah Naimah Nai. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum fi sihhati wal afiyah. Apa khabar murid-murid semua? Muallimah berharap semuanya berada dalam keadaan sihat sejahtera dan bersemangat untuk meneruskan PDPR kita. Tayyib, fi hadha al-yawm sanwasil anil madda al-lughat al-arabiyya di soffit thalis. Kita akan sambung pelajaran kita iaitu subjek bahasa Arab tahun 3. Ma mawdu'un al-yawm? Fi hadha al-yawm sanadrusu anil mawdu' al-alwanu hawlana. Al-alwanu hawlana. Tayyib, iaitu bermaksud warna-warna di sekeliling kita. Tayyib, qabla nabda' ad-dirasah. Hal antum tahfazuna anil al-alwanu hawlana? Naam. Tayyib, ahsantum. Fi hadha al-yawm sanurakkizu anil kalimataini. Madha? Tayyib, awalan al-kalima launuhu. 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 Wa ba'din kalima launuha. Launuha. Ma maksud bainahuma? Apakah maksud kedua-duanya? Baik, kedua-duanya mempunyai maksud yang sama iaitu warnanya. Warnanya. Baik, walakin kita tengok dahulu kataan launuhu. Okey, launuhu dikhususkan kepada muzakkar. Dikhususkan kepada muzakkar. Bagaimana muzakkar ni? Baik. Nanti kita tengok lebih lanjut. Manakala launuha pula dikhususkan kepada muannas. Lil muannas. Baik. Lil muzakkar mesti perkataan tersebut tidak ada ta. Tidak ada ta, sama ada ta bulat ataupun ta bentuk yang macam tangkai cawan tu. Dia mesti tidak ada ta di hujung perkataan, di akhir perkataan. Walakin launuha wajib. Wajib perkataan tersebut mesti ada huruf ta yang bulat ataupun ta yang bentuk cawan di hujung perkataan. Di hujung perkataan tersebut. Di akhir perkataan tersebut. Okey. Hayya nanzur al-mithlu. Jom kita lihat contohnya. Baik. Ma launu al-fustanu? Ma launu al-fustanu? Ma maksud hadhihi al-ibarah? Tayyib. Ma launu al-fustanu? Bermaksud apa warna baju gaun ini? Apa warna baju gaun? Okey, bagaimana kita nak menjawabnya? Tayyib. Hadha al-fustanu launuhu asfaru. Al-fustanu launuhu asfaru. Limadha launuhu? Kenapa di sini dia menggunakan perkataan dia menggunakan perkataan launuhu? Li'anna fiha al-fustanu. Tengok perkataan al-fustanu. Di akhir perkataan ni tidak ada ta. Jadi dia menggunakan launuhu. Dia menggunakan
lawnuhu. Jadi, baju kau lawnuhu, warnanya asfaru, warnanya kuning. Aintum? Baik, ahsantum. Wabadin, hayya nanzur mislu akhar. Hayya naqra' ma'ain. Ma launu al-mihfazatu? Ma launu al-mihfazatu? Apa warna dompet? Baik. Bagaimana nak menjawabnya? Ambil balik perkataan al-mihfazatu launuha bunniyun. Al-mihfazatu launuha bunniyun. Kenapa di sini menggunakan launuha? Li'anna. Tengok perkataan al-mihfazatu. Okey, al-mihfazatu ada ta. Jadi ta ni kembalikan kepada ha ni. Jadi launuha. Launuha al-mihfazatu, dompet launuha, warnanya coklat. Bunniyun. Baik, fahimtum? Antum mumtazun. Baik. Wa ba'din, mislu akhar. Ma launu al-jawrabu? Ma launu al-jawrabu? Baik. Al-jawrabu launuhu abyadu. Al-jawrabu launuhu abyadu. Kenapa di sini menggunakan launuhu? Anna al-jawrabu. Di akhir perkataan ni tak ada ta. Jadi dia menggunakan launuhu. Menggunakan launuhu. Al-jawrabu stokin launuhu, warnanya putih. Baik. Maafkan. Ma launu al-mibaratu? Ma launu al-mibaratu? Apa warna pengasah pensil ataupun sharpener? Apa warna pengasah pensil? Baik. Kaifa mujib? Baik. Al-mibaratu launuha ahmaru. Al-mibaratu launuha ahmaru. Di sini mengapakah dia menggunakan launuha? Kerana al-mibaratu ni dia ada ta. Jadi wajiblah dia menggunakan launuha. Jadi pengasah pensil al-mibaratu launuha, warnanya ahmaru, warnanya merah. Baik, ahsantum. Baik. Al-an hayya nujri al-hiwar. Jom kita berhiwar bersama dengan Melin, Fatimah, Ahmad dan Dewi. Hayya hayya. Ma launul qamisi? Al-qamisu launuhu banafsajiyun. ما لون ربطة العنق؟ ربطة العنق لونها أزرق. هل عندك مبراة؟ نعم، عندي مبراة لونها أخضر وأزرق وأحمر وأصفر. أريد مبراة لونها أزرق. حسناً، تفضلي. شكراً. عفواً. طيب، هل أنتم فهمتم عن الحوار؟ نشاهد ونستمع بعد القليل. نعم، أحسنتم. الآن هيا نعمل التدريب
في كتاب التلميذ صفحة 75 حتى 76. Jom kita buat latihan di muka surat, dalam buku aktiviti kamu, di muka surat 75 dan 76. At-tajib al-awwal, imla' thumma lawin. Isi tempat kosong, kemudian warnakan. Okey, jadi kamu isi tempat kosong sama ada launuhu ataupun launuha. Tentukan. Tentukan sama ada perkataan yang sesuai dia launuhu ke launuha. Contoh di sinilah. Al-bantalunu launuhu ke launuha. Jadi, mestilah launuhu. Jadi, murid-murid semua terus menulis, cari jawapan dan warnakan. Warnakan gambar berdasarkan warna yang dia telah tentukan. Romadiyun warna apa? Warna kelabu. Jadi, seluar warnanya kelabu. Kemudian tulis balik di bawah ni. Okey, wa ba'din rattib summa aqra. Susun kemudian baca. Jadi susun balik tiga perkataan ini, susunkan balik menjadi ayat yang boleh difahami berdasarkan dialog, berdasarkan ayat yang kita telah baca di awal video tadi. Syukran jazilan ala husni musyahadatikum. Terima kasih kepada semua yang belajar bahasa Arab bersama dengan muallimah. La tansa al-i'jab wa-ta'liq wal-ishtirak fi qanati. Syukran jazilan. Ma'assalamah wa ila liqa'.